ごめんごめん。ストライクアイス。あらまあ、ルチュー。ルチュー。あらまあ、ルチュー。Alamak, lucu lagi guys. Bujuk. Tori guys, banyaknya guys. Banyaknya guys. Layan guys. Strike. Sebarau. First strike of the day. Ini dia guys, sebarau dah belang. Seperti biasalah, catch and release. Okay, release, release, release. Strike. Strike lagi guys. Apa ini guys? Sebarang sekali lagi guys. Curut. Cita-cita tinggi. Okay. Strike kedua guys. Curut. Kita release. Alright. Mengejar, mengejar. Oh, strike. Curut. Alright. Perut berbunyi, guys. Okay, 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 okay. Okay, guys. Inilah strike ketiga. Kita release. Off you go. Strike. Strike, guys. Pergi melawan arus. Menggunakan arus. Untuk mengalahkan saya. Harapannya musnah. Walaupun bercita-cita tinggi. Sebarau dah belang. Strike keberapa? Kurang lupa dah. Hello. Okay guys, inilah dia tadi. Dah belang. As usual. Release. Dua belang guys.
curut. Oke. Jap. Strike sekali lagi guys. Berhasil. Dua belang yang curut. Mana yang besar sikit? Please. Lucut. Strike. Sebarau. Dua belang. Curut. Good guys, release. Baru jatuh terus strike guys. Dua belang sekali lagi. Curut lagi guys, size yang sama. Strike yang entahlah. Release. Baru jatuh terus strike. Belum enggang guys. Strike. Dekat ini semua tarikan kuat semacam. Inilah semua guys. Akhirnya dekat 5 km baru ada strike semua. Alright. Alright guys. Sama. As usual, release. Thank you. Strike. Dua belang. Sekali lagi. Oh.
Okay, sudah lepas dua belang. Sekali lagi curut, release. Strike. Curut. Strike, guys. Sebarau. Okay. Curut. Curut, curut, curut. Curut, guys. Release. Strike, guys. Semah, guys. Alright. Release. Strike. Semah, guys. Alamak, lucut. Ayah, pahal. Akibat menggunakan bubbles. Strike sekali lagi, guys. Right, release. Right, guys. Curut, guys. Auto release. Strike. Alamak, lucut. Strike lagi. Lucut lagi. Okay, guys, kita strike sekali lagi. Bateri GoPro dah habis, so aku guna handphone je lah ambil gambar ni. Cantik spot ni, guys.
Okay, track yang keberapa aku dah tak ingat lagi lah. As usual, yang ni pun aku akan release. Sekejap. Oh, auto release guys. Alright. Spek sekali lagi guys. Di spot yang sama. Okay, kita akan release. Alright. Track sekali lagi guys. Sama curut. Ini dia. Release. Okay guys, kita track sekali lagi. Sama curut. Sekejap. Sorry bro, tangan aku busy pegang kamera. Satu dia boleh dapat buka hook. Sekejap. So ini ialah strike berapa, aku pun tak tahu lagi lah. Okay, sudah lepas. Ini umpannya kita pakai guys. Rookie. Ini kita rilis seperti biasa. Pecut. Yes. Curut sekali lagi guys. Dua belang. Rilis. Okay. Okay guys, so aku dah selesai meranduk. Sekarang aku menuju lagi pulang lah. Dan sekarang menunjukkan dalam 1.5 macam tu lah. 1.9 pergi tadi. Aku dah meranduk dalam 7 km, 7.3 km macam tu. So sekarang pandai lah. Banyak curut. Ada yang size. Banyak yang lucu juga. Aku pun tak tahu apa hal. Mungkin aku punya single hook ni kena tukar kot. So thank you for watching. See you on next episode. Alright.